magazine. Saya buat konsep kecantikan. Idea datangnya dari seorang wanita yang ingin kelihatan cantik sebab nak begitu nampak keyakinan diri pada diri seorang wanita. Next. Konsep saya, pot art. Saya ambil idea daripada Jimi Hendrix sebab pada zaman pot tu dia popular dengan keunikan rambut dia yang afro. Color of the saya ambil konsep bagasi. Idea saya datang daripada percutian. Next, yang ni fruit of nature. Saya punya konsep buah-buahan terpandang nature. Idea datang bila saya kaji buah-buahan nature ni nampak unik dan ada macam-macam rasa, masam-masam manis dan ramai yang suka termasuk orang luar negara. Next. Ini healthy poster. Konsep air. Saya punya idea datang dari kawan saya dan saya pun buat kajian research tentang air pun penting untuk manusia dalam masa sehari dan seharusnya minum 18 setiap hari. Okay. Houseware design home accessory password 3. Ini adalah buwek. Saya namakan buwek ni adalah foam sebab materialnya sepenuhnya menggunakan foam. And saya menggunakan elements of height. Salah satu element of height iaitu ventilation. Saya menggunakan konsep rangka rumah. Rumah, bumbung and pintu rumah. So saya transfer elemen rumah tu kepada buwek saya. Okay. I'm a graphic premier, make your own stone to final work tour daripada subject history of art and design, KPS 1022. Stone ni berukuran 50 cm tingginya and 30 cm lebar. And this daripada gambar pop art saya ambil campur and transfer muka Marilyn Monroe ke dalam zaman pop art ni lah. Warna ni pun saya ambil daripada zaman pop art, warna merah, biru and hijau and daripada Cubism and idea daripada Rubik Game. Okay, next. The way you think poster of history of art and design from world 1. Ini adalah poster daripada subject history of art and design. Konsep ni daripada history gothic art. Yang terkenal dengan Virgin Mary and Sorrow of Mary ni menceritakan tentang kesedihan Virgin Mary. Okay, next. The way you think Prime Minister of Malaysia daripada subjek storytelling. So, semuanya konsep daripada Jason Pollock. Daripada awal Jason Pollock tu iaitu grand design, saya transfer kepada Prime Minister ni yang saya buat. Daripada Perdana Menteri yang pertama and yang ke-6 sampai ke-6. Buang tulip memasak membesar untuk menjadi kedua. Okay. Next. House lamp designs, tank and...